Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala syafil anbiya wal musalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'ad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan. Uh, Alhamdulillah. Pada minggu ini kita akan masuk pada tajuk baru iaitu Al-A'yadu fil Islam. Bermaksud perayaan yang disambut di dalam Islam. Kalau sebelum ni kita dah pergi pada hobi, kepada pekerjaan, kepada makan dan minuman dan juga berkaitan dengan ibadah saya, rukun iman dan rukun Islam Pada minggu ini, khasnya uh, saya ingin membincangkan dengan tuan-tuan dan puan-puan berkenaan dengan uh, perayaan yang disambut di dalam Islam Baik, ungkapan yang pertama yang biasa disebutkan adalah uh, berkenaan dengan, uh, pada bulan puasa eh kita biasa gunakan ungkapan uh, Ramadan Karim Okay, Ramadan Karim, bermaksud uh, Ramadan yang mulia. Namun persoalan ni ramai yang bertanya, bagaimana kita nak menjawab kembali apabila orang mengucapkan Ramadan Karim ni. So, um ungkapan yang biasa digunakan oleh uh, orang Arab mudah saja, apa kita sebut? Kita sebut uh, Ramadan Mubarak ataupun Allahu akram. Okay, orang kata Ramadan Karim, kita jawab balik Ramadan Mubarak ataupun Allahu akram. Jadi, kalau kita nak uh, balas kepada WhatsApp pada rakan-rakan kita nanti, kita boleh jawab juga Ramadhan Karim, tak ada masalah. Tapi biasanya orang Arab, dia akan menggunakan ungkapan Ramadhan Mubarak ataupun Allahu akram. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan dah fahamlah bagaimana cara kita nak membalas sekiranya ada ungkapan uh, daripada rakan-rakan kita Ramadhan Karim. Baik, seterusnya, uh, kita telah pun selesai menyambut hari raya puasa yang dipanggil Aidul Fitri tetapi saya lihat dalam bas, dalam kalangan uh, orang Melayu lah contohnya kita banyak buat uh, ungkapan Aidul Fitri ni kadang-kadang saya tengok di iklan-iklan uh, di tepi jalan di tol contohnya di lebuh raya besar contohnya tapi ejaannya adalah ejaan Jawi iaitu Aidul Fitri selepas ra tu ada pula ada ya di situ sepatutnya ejaan yang sebenar ikut bahasa Arab adalah Aidul Fitri ain ya dal kemudian jarak alif lam fa ta ra aidul fitr bukan aidul fitri kerana dalam bahasa arab bila kita dah letak alif lam di perkataan fitri itu tak boleh ada ya lagi okey tapi mungkin uh, mereka menggunakan alasan menggunakan uh, tulisan jawi tapi bagi saya kalau kita dah tahu cara mengeja dengan sebenar eloklah kita elakkan supaya kita buang huruf ya tu Baik, seterusnya uh, tak lama lagi dalam beberapa minggu kita akan menyambut Hari Raya Korban. Jadi dalam bahasa Arab disebut sebagai Aidul Adha Hari Raya Korban. Baik, jadi ungkapan yang biasa disebutkan untuk Hari Raya adalah Aid Mubarak. Asalnya adalah Aidun. Aid ini bermaksud kembali. Kita kembali semula, bila Hari Raya ini kita kembali semula kepada fitrah, kepada kebaikan. Okay. Uh, dan ungkapan yang lain yang biasa digunakan adalah Kullu amin, kullu am, wa antum bikhair. Kullu am, wa antum bikhair. Maksud, semoga, semoga anda beroleh kebaikan sepanjang tahun ini. So, ramai yang tanya, apa maksud dia kan? Ini maksud dia lah yang saya boleh terjemahkan demi ataupun untuk pemahaman orang awam. <coughs> Jadi, kalau orang kata, kullu am, wa antum bikhair. Kullu am, wa antum tayyibun. Contohnya, macam mana kita nak jawab? Kita jawab, minna wa minkum taqabbal Okey. kadang-kadang orang kata taqabbal Allah minna minkum semoga Allah menerima amalan anda kita jawab balik minna wa minkum taqabbal Okey. dan ada juga ungkapan um, yang disebut adalah minal a'idin wal fa'izin tapi dalam lagu-lagu, contohnya lagu-lagu raya, eh, banyak orang guna minal a'idil wal fa'izin fa'izin tu betul dah minal a'idil tu yang salah Okay. Walaupun sebutan ejaan ruminya adalah AIDIL, tetapi tahukah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan bahawa ungkapan sebenar minal aidil wal faizin adalah minal aidin wal faizin. Ha, jadi kita boleh tukarlah eh. minal aidin wal faizin. Ha. Orang kata nampak peliklah lirik lagu tu tapi ia menepati ejaan yang sebenar. Itu yang lebih penting. Barulah maksudnya nanti akan menjadi semoga kita dapat meraikannya iaitu hari raya ni lagi sekali dan semoga kita menjadi orang yang berjaya. Cuba sebut lagi sekali minnal aidin wal faizin bukannya minnal aidil wal faizin. Okey. <tuh> Baik. Jadi uh, tadi kita cakap minna wa minkum taqabbal kan? Uh, itu adalah jawapan kepada bila orang mengucapkan taqabbalallahu minkum. Semoga Allah menerima doa dan amalan kamu sepanjang bulan Ramadhan, sepanjang uh, kehidupan Kita jawab balik Minna wa minkum taqabbal okay. Minna wa minkum taqabbal maksud Taqabbal minna wa minkum Semoga Allah menerima amalan daripada kami dan daripada kamu juga Alright So kita pergi kepada dialog yang biasa kita ucapkan Semasa hari raya ataupun hari raya korban Okey, kita gunakan perkataan ataupun ungkapan nahtafilu bermaksud kami menyambut. Tempat kosong yang saya letak ni boleh diletakkan dengan Aidul Fitri, Aidul Adha ataupun hari raya perayaan yang lain. Nahtafilu Aidil Aidil Fitri ataupun nahtafilu Aidil Adha fi letaklah Syahr Ramadan. Syahri Zul Qaidah, Syahri Zul Hijjah misalnya. Jadi saya letakkan tempat kosong ni supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh mengisi sambutan apa yang nak diletakkan pada tempat kosong yang pertama dan bulan ataupun tarikh ataupun hari pada tempat kosong yang kedua. So saya kosongkan supaya kita boleh gunakan untuk perkara-perkara yang lain jugalah. Baik. So hari raya kita gunakan apa? Nalbasul malabis al-jadidah. Kami memakai nalbas. Nalbasu kami memakai atau kami mengenakan al-malabis pakaian al-jadidah yang baru. Kerana ini adalah satu daripada sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila tibanya hari raya, kita disunatkan memakai pakaian baru. Sebab itulah kita faham ramai orang beli baju raya dan sebagainya. Tetapi, ramai yang tak tahu apakah sunnah dan relevannya di sebalik kita beli dan pakai baju baru tersebut. Tak semestinya kita pakai baju yang mahal. Uh, baju yang sederhana pun tak apa tetapi sunatnya baru sekiranya berkemampuan okey baik selanjutnya ungkapan yang kita gunakan adalah usalli salata saya semayang semayang raya usalli salat al-aidil fitri usalli salat al-aidil adha fil masjid saya kalau salat tarawih usalli salat tarawih fil masjid usalli salat al-maghrib gunakan untuk kita punya solat harian pun boleh juga eh tak ada masalah okey Seterusnya, ungkapannya Usalli salatah Diikuti dengan salat yang kita nak maksudkan Salat al-aidil al fitri, aidil adha Ma'a bersama dengan siapa? Ma'a usrati, bersama keluarga saya Ma'a abi, bersama ayah saya Ma'a ummi, bersama ibu saya Ma'a asdiqai, ma'a zumalai, bersama rakan-rakan saya Okey Seterusnya Astami'u ilal khutbatil a'id Astami'u, saya mendengar Ila saya mendengar ila khutbatil a'id. Mendengar khutbah raya ba'da salat. Ini bezanya antara solat uh, sunat Aidilfitri Fitri dan Aidiladha Adha dengan solat Jumaat. Saat Jumaat kita mendengar khutbah sebelum semayang. Manakala hari raya ni solat sunat kita mendengar khutbah selepas solat. Okay. Okay, so Jadi kalau nanti semayang raya, lepas semayang kalau boleh tuan-tuan perempuan ajaklah anak-anak kita untuk duduk mendengar peringatan daripada khatib kerana peringatan yang diberikan oleh khatib sangat signifikan dengan hal ehwal sekarang ni kita tengok banyak berlaku masalah dan sebagainya kerana kita tidak menumpukan jiwa dan raga kita kepada apa yang disampaikan oleh khatib. Kebanyakannya lepas mayang kita pun berpusu-pusu nak cabut ataupun nak keluar daripada masjid eh. Tanpa ada uh, kata orang hal-hal yang penting. Okay? Sebab khutbah ni tak lama bagi saya. Paling lama pun dalam 10 hingga 15 minit sahaja. Okay? Baik, seterusnya. Nazuru al-akribat wal-jiran. Okay, ini juga adalah sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang patut kita contohi, kita patut ikut, iaitu ziarah menziarahi sanak saudara dan jiran pada hari raya. So sekarang ni, walaupun dalam tempoh PKPP yang kita dah boleh dah ziarah ziarah sanak saudara, eh. dulu tak boleh kita nak ziarah. Sekarang ni dah beri peluang untuk kita ziarah, kita lakukanlah dengan uh, sebaik mungkin. <coughs> Seterusnya, nak uh, al kita makan kami menjamu selera makanan at'imah makanan lazidah yang lazat yang sedap okay, kita masak rendang masak ketupat masak uh, lodeh masak lontong dan sebagainya makanan-makanan yang biasa dimakan pada hari raya okey seterusnya pada hari raya kurban ni kita gunakan ungkapan Nazbahu, kami menyembelih Nazbahu Al-Abqar, Al-Abqar ni adalah jamak kepada bakarah ataupun bakar okay. Lembu-lembu, wal-kharuf adalah kambing Kami menyembelih lembu dan juga kambing Seterusnya, lepas kita dah sembelih pada hari raya korban Saya tahu pada tahun ini ada yang buat korban, ada yang tidak kerana mengambil kira SOP dan juga kemaslahatan awam uh, kepada yang melakukan korban moga kita dapat menjaga SOP supaya kita dapat melawan uh, dan memutuskan rantaian COVID-19 yang sedang uh, beransur baik di Malaysia eh baik macam mana kita nak cakap kami mengagihkan daging kepada fakir miskin kita gunakan ungkapan ataupun kata kerja wazza'a waz yuwazzi'u kami menahnu nuwazzi'u kami mengagihkan al-luhum jamak kepada laham Luhum ni daging. Alal fukara kepada fakir miskin. Wal masakin. Dan juga orang miskin. Mungkin tuan-tuan dan -tuan, perempuan saya boleh selitkan di sini apakah perbezaan di antara fakir dan juga miskin. Okey, fakir miskin. Kalau ikut dalam bahasa Arab ni, dia apa tu, terbaliklah. Miskin ni atas daripada fakir. Uh, secara mudahnya kalau orang awam nak faham, orang miskin ni dia punya pendapatan ataupun apa yang dia dapat dalam hidup dia ni Hanya uh, kata orang tu nice ataupun ngam-ngam sahaja dengan apa yang dia perlu belanjakan okay? Contohnya gajinya RM2500, perbelanjaannya juga RM2500 Kata orang tu uh, parah-parah leher lah tetapi fakir ini dia bawah lagi daripada miskin. Iaitu kata orang dia nak belanja untuk diri sendiri pun tak cukup. Okay. So dalam bahasa Melayu kita kata fakir miskin. Tapi kalau dalam bahasa Arab patutnya miskin fakir. Miskin dulu, bawah dia barulah fakir. Dan mereka-mereka ini adalah mereka yang dianggap sebagai asnaf yang boleh menerima zakat. Contohnya, mengikut kepada keperluan dan juga taraf hidup mereka tu eh. Okey. Jadi kita gunakan nuwazzi'u al-huma 'ala al-fuqara' wal-masakin. Kami mengagihkan daging-daging korban ini kepada orang-orang mis miskin dan juga fakir. Seterusnya akarallahu <tell> bi'ainak. Okey, ini saya cuma nak uh, menyelitkan uh, tuan-tuan dan puan-puan, doa-doa uh, yang biasa orang Arab sebutkan eh kepada rakan-rakan atau saudara mara mereka bertujuan untuk mendoakan mereka. Kalau tidak kita hanya belajar jazakallahu khairan, jazakillahu khairan, jazakumullahu khairan atau barakallahu fik, barakallahu fikum. Saya nak tambah sikit vocab dan pembendaraan kata tuan-tuan dan perempuan supaya kita boleh memperbagaikan doa kita kepada rakan-rakan dan juga sanak saudara kita eh. <coughs> Yang pertama bi ainaka untuk lelaki, kalau kita ucap kepada lelaki, ataupun akarallahu bi ainaki, ataupun kita wakafkan saja ainak. Kalau ainak untuk lelaki, ainaki untuk perempuan. Kalau ainak boleh dua-dua lah kita wakafkan. Maksudnya semoga Allah jadikan dia anak yang menyejukkan mata. Ini pada anak-anak yang baru lahir, kawan-kawan kita yang baru bersalin contohnya, anak lelaki ataupun anak perempuan, kita boleh cakap barakallahu fiq ataupun kita beri, berikan doa ini. Akarallahu bihi ainak. Semoga Allah jadikan bayi itu anak itu satu anak yang boleh menyejukkan mata ya memberi manfaat nanti kepada kedua ibu bapanya. Okey seterusnya kita boleh gunakan azamallahu ajrak ataupun azamallahu ajraki untuk perempuan. Maksud semoga Allah memberikan kamu kebaikan. Yang ketiga bagi orang yang sakit ini saya rasa ramai orang guna syafakallah untuk lelaki ataupun syafakillah bermaksud semoga Allah menyembuhkan kamu. Ini lafaz yang ada juga Nabi sebutkan eh kepada sahabat apabila sahabat sakit. Nabi gunakan syafakallah semoga Allah Allah yashfika Allah semoga Allah memberikan syifa ataupun kesembuhan buat kamu. Okey, seterusnya untuk uh, baby yang baru, baru lahir tadi selain daripada akarallahu ain bihi ainak kita boleh guna juga ungkapan jaalahullahu maulu dan mubarakan jaalahullahu semoga Allah menjadikan bayi ini tadi semoga anak awak tadi maulu dan kelahiran yang mubarakan yang diberkati ha itu doa-doa yang boleh kita bacakan eh kepada rakan-rakan kita aa ha, sempena kelahiran bayi ataupun anak mereka. Baik, jadi semua doa-doa ni macam mana kita nak balas? Kalau kita ada balasan yang lain, boleh juga. Tapi yang paling mudah tuan-tuan dan perempuan, kita sebut saja Allahumma amin. Semoga Allah memperkenankan doa yang anda bacakan kepada saya tadi. Ha, itu je yang panjang ni. Allahumma ya Allah ya Tuhanku amin. Perkenankanlah doa itu. So kadang-kadang doanya panjang sangat Kita tak tahu nak sebut atau pembalas balik kan Kadang kita nak kata ada orang jawab afwan saja dan sebagainya syukran boleh juga. Tapi kalau kita nak minta Allah perkenankan doa itu tersebut, kita sebut saja Allahumma amin. Baik. Jadi setakat itu saja tuan-tuan dan puan-puan perkongsian pada hari ini. InsyaAllah menjelang hari raya haji nanti. Ada satu tajuk khas yang akan saya bincangkan dengan tuan-tuan dan perempuan iaitu tajuk um, Umrah dan Haji. InsyaAllah kita akan bertemu dalam video akan datang. Jangan lupa tuan-tuan dan perempuan yang tertinggal boleh uh, menonton di uh, YouTube channel Dr. Hamimi. Syukran jazilan. wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.